kawasan Mungkun ni lah. Projek ini menghubungkan kawasan perindustrian Bukit Panchor Nibong Tebal dengan Jalan Negeri P146 Jalan Bukit Panchor. Dalam keadaan sekarang, kenderaan terpaksa melalui taman perumahan dan kampung ladang kerian bagi urusan perdagangan, dan dia mengganggu kehidupan masyarakat kerana kenderaan-kenderaan berat daripada perindustrian melalui taman perumahan. Oleh itu, ia menimbulkan isu keselamatan penduduk di sekitar taman perumahan dan kampung ladang kerian kerana laluan ada yang kita lalui tadi adalah sempit dan di kawasan taman. Apabila siap, dijangka kawasan baru yang 1.2 km ini akan dilalui sehingga 1,000 kenderaan sehari, dan kita dapat menghubungkan kawasan Sungai Kecil, Sungai Bakap, Taman Ilmu, Universiti Sains Malaysia Transkrian ke Pekan Nibong Tebal. Maklumat lain, projek ini sebenarnya diusahakan oleh Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah sebagai Kementerian Pelanggan, dan kami di JKR merupakan Kementerian Pelaksana kepada projek ini. Kemudian dari segi kos, ia melibatkan sebanyak 11.26 juta masuk tapak pada 2022 dan dijangka siap pada bulan 2025. Suka cerita, saya ingin maklumkan bahawa projek ini sudah 74.65% siap. Satu lagi yang menariknya, projek ini mendahului jadual sebanyak 45 hari. Ini adalah satu yang baik. Terima kasih dan tahniah kepada kontraktor wanita. Jarang kontraktor wanita diberi peluang. Ini tender terbuka ya. Dan beliau memenangi tender ini, dan saya amat berharap bahawa ia boleh diselesaikan dengan segera.